saya, selamat malam kepada semua rekan-rekan saya di luar sana. Saya ini berada di Singkong, Singkong Cibu. Hari ini nampaknya memang meriah lah. Nampak meriah. Setiap hari ini adalah ada member day. Member day ya, kepada peminat-peminat yang selalu nak shopping dekat Singkong ni, boleh redeem poin anda lah dekat sini. Jom kita masuk. Kita masuk. Pak, memang meriah ini. Dan Singkong hari ini memang meriah, ramai yang nak beli barang murah-murah. Nampaklah memang ramai orang hari ini buat punya birthday. Berapa nanya 17 ringgit 60. Lepas ni saya akan naik ke atas lah. Okay guys.